pakai jubah, mula rasa bersih dan mula menilai dan menghukum orang di luar sana. Yang kita hukum tu, yang kita nilai tu, yang suatu masa dulu kita pun macam dia. Ada yang hadir pada malam ni yang baru 5 tahun solat cukup, tapi dah mula rasa bersih daripada orang lain, mula menghukum, mula mengumpat orang-orang yang terlibat dengan dosa di luar sana. Padahal suatu masa dulu di luar sana kita juga macam mereka. Hanya bezanya malam ni Allah masih sayang dan pilih kita untuk duduk, untuk berubat dalam rumah dia ni. Ubat iman kita, berubat jiwa kita, berubat hati kita. Ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia, ada di antara kita yang hadir pada malam ni yang selalu bercakap-cakap tentang keburukan orang lain. Kalau ingat dosa-dosa silam kita, anak-anak tak pernah dibagi agama, balik raya, malam raya penuh di rumah, anak menantu, bilik tak muat, bentang toto dekat ruang tamu. Betul. Azan subuh 1 Syawal tiap-tiap tahun, kita pun macam biasa datang ke masjid, habis main subuh balik rumah, dalam gelap tu kita nampak anak menantu bergelempang tidur dalam rumah. Betul. Tapi lidah kita keluh tak boleh bangunkan anak menantu kita untuk sujud kepada Allah pada subuh tu. Tapi mulut kita masih bercakap tentang keburukan orang lain. Di hari yang setiap tahun, setiap kali balik cuti anak menantu penuh dalam rumah, yang kita tak mampu nak pastikan anak menantu kita sujud kepada Allah, pada hari itu yang sepatutnya kita kena kata, aku adalah bapa yang sedang mengkafirkan anak menantu aku pada subuh, akulah ketua keluarga yang sedang mengkafirkan anak menantu aku pada subuh. Tapi dalam masa yang sama mulut kita masih sibuk bercakap tentang keburukan orang lain. Ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia, lepas umur 40, kalau mendapat hidayah masih datang masjid, duduk majlis ilmu, bersyukurlah kepada Allah. Bersyukur sangat-sangat kepada Allah. Ada anak-anak yang mak bapak dia hantar ke tahfiz. Saya selalu interview anak-anak di tahfiz. Dia mak ayah dia hantar dia ke tahfiz, tapi mak ayah dia sendiri tak pernah solat di rumah. Anak ni balik, dia tengok mak ayah apa bertentangan dengan apa yang dia belajar kat madrasah. Dia sedih tapi dia tak boleh cakap apa. Ni dosa silam kita ketika tidak bagi agama pada anak-anak. Bahkan kita hilang agama dalam kehidupan kita. Ni sejak 5-6 tahun ni baru berubah ni. Dengan usia kita yang semakin senja baru berubah, tapi masih bercakap keburukan orang lain. Minta maaf cakap ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia, ni Allah masih bagi peluang kepada saya dan kalian semua. Nikmat terbesar atas muka bumi Allah sampai malam ni, nikmat terbesar atas dunia masa hidup ni, namanya peluang. Nikmat terbesar masa hidup atas muka bumi ni namanya peluang. Allah bagi peluang untuk kita menangis pada malam ni. Hati kita sangat keras, Allah Rabbiyah, tapi kita tak gunakan nikmat peluang itu untuk ingat dosa silap kita. Saya masuk satu masjid, seorang ayah sedang menangis dalam masjid dalam pukul 5 petang. Saya singgah nak solat di masjid tu. Masa tu saya dalam perjalanan musafir. Saya masuk dalam masjid tu, saya dengar bunyi orang menangis. Dalam suasana sunyi masjid, pintu tingkap semua tutup. Bila saya dengar bunyi orang menangis, saya cari, nampak satu orang tua duduk di penjuru masjid tengah menangis terisa-risa. Saya pergi dekat pakcik, saya tanya, ada masalah apa pakcik? Boleh saya bantu?
Dengan air mata merambu-rambu dia pandang muka saya, dia kata, "Encik, umur saya 62. Saya mula solat umur 60. Kalau saya akil balik umur 45. Sampai 60 bermakna 45 tahun saya tinggalkan solat. Cik, macam mana saya nak qada balik? 5 waktu kali dengan 365 hari kali dengan 45 tahun, berapa puluh ribu waktu yang saya takkan mampu bayar hutang kepada Allah dengan umur saya sekarang." Sambil menangis dia kata, "Encik, kalau saya mati dalam masa terdekat ni, neraka tentu dah. Neraka tentu dah encik untuk saya. Saya takkan ada peluang masuk syurga." Saya kata dekat dia, "Pakcik, Innallaha ghafurur rahim." Allah tu maha pengampun lagi maha penyayang. Qadalah solat tu setakat yang pakcik mampu dan bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah. Ayah-ayah, ibu yang mulia, dia kata dekat saya sambil menangis, dia kata lagi, "Encik, tu belum kira lagi puasa selama 45 tahun punya puasa saya tinggal. 45 kali Ramadan saya tak pernah berpuasa." Sambil menangis. Ayah-ayah, ibu yang mulia, tu belum kira lagi dosa-dosa kita yang lain. Cuba ingat dosa silam kita di zaman muda kita hari itu, sebelum Allah buka pintu hati untuk pijak istana Allah yang sangat mulia ini. Cuba bayangkan, kalau saya Allah matikan dalam masa terdekat ini dengan dosa yang sekian banyak dosa, belum kira lagi dosa kita dengan ibu kita, masa mak kita, masa dia hidup, selalu kita menyalah-nyalahkan dia. Mak umur 70, anak dah umur 50, tapi mak ni kan suka membebel, suka belediang. Oleh sebab anak ni dah berumur, anak dia kata, "Mak, jangan buat saya macam budak-budak, boleh tak?" Hancur hati ibu. Dalam hati mak dia kata, "Hang memang budak yang aku lahirkan dulu." Kita kata kat mak kita, "Mak, jangan buat saya macam budak-budak, umur saya dah 50. Mak ni dalam hati dia kata, "Hang memang budak yang aku lahirkan dulu." Mak, masa kita salah, dia selalu pertahankan kita walaupun dia tahu kita salah. Betul? Hari ni dia salah, depan muka dia kita kata mak yang salah. Hancur hati mak kita. Berapa ramai anak-anak lelaki di saat ada konflik di antara isteri dia dengan mak dia, dia akan bagi tahu dekat isteri dia, "Abang tahu awak tak salah, abang tahu mak yang salah, tapi depan mak, abang tetap akan kata mak betul sampai dia mati. Mak abang betul sampai dia mati, walaupun abang tahu dia salah, sebab dia syurga. Syurga tak pernah salah." Ayah-ayah, ibu yang mulia, saya selalu kongsikan kisah kawan saya. Kawan saya ni pun dah berumur, menangis telefon saya malam tu, "Tolonglah Ustaz, malam ni saya dah tak tahan dengan mak saya, tolonglah Ustaz." Saya tanya, "Kenapa bang? Mak abang buat apa?" "Ustaz, 2 tahun saya dengan isteri duduk bela mak, dia duduk dengan kami. Mak ni hari-hari pergi ke rumah jiran, burukkan kami macam-macam. Mak aibkan kami macam-macam, mak fitnah kami macam-macam. Ustaz, mak saya sendiri, mak kandung saya, hancurkan maruah saya. Dia kata dekat jiran-jiran, dia kata kami tak bagi dia makan, dia sakit kami tak peduli. Fitnah Ustaz, tapi kami sabar 2 tahun. Tapi malam ni Ustaz, saya dah tak tahan lah. Bila tadi dia sakit, saya bawa mak pergi klinik. Dalam klinik tu, depan doktor dengan nurse, dia malukan kami, dia burukkan kami, dia fitnah kami macam-macam. Tolonglah Ustaz, saya dah tak tahan dengan mak saya." Benda ni berlaku kan dalam hidup kita kan. Ada sampai kadang-kadang kita rasa tak tahan dah dengan mulut mak kita tu.
Kalau saya salah jawab malam tu, memang pagi esoknya dia akan hantar mak dia ke rumah orang tua. Saya kata dekat dia, bang, betul ke mak bang macam tu? Dia kata, betul ustaz. Bang, kalaulah itu mak saya fitnah saya, mak saya aibkan saya, bang, kalau itu mak saya hancurkan maruah saya. Kalaulah mak saya hancurkan maruah saya, itu boleh menjadi ganti syurga untuk saya, bang, saya akan merayu dekat mak saya, mak tolonglah fitnah saya untuk 1000 kali lagi. Saya akan merayu dekat mak saya, mak hancurkanlah maruah saya untuk 1000 kali lagi. Kalau itu boleh menjadi ganti syurga untuk saya. Ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia, bila saya cakap dekat dia macam tu, dia terus berhenti menangis. Dia kata, terima kasih Ustaz, hati saya sangat tenang sekarang. Saya kata, bang, ingat, kita juga akan sampai masa kita akan tua. Entah-entah kita esok lebih teruk daripada mak kita hari ini. Itu baru cerita dosa dengan mak. Belum lagi dosa kita fitnah orang, dosa kita aibkan orang, dosa kita hancurkan maruah orang. Ya, ibu yang mulia, saya nak ajak zikir sungguh-sungguh. Lepas zikir terus kita doa. Ingat, sambil zikir dapat aja rentak zikir dengan saya, cuba kuatkan suara sekuat yang mungkin, dalam keadaan ingat dosa silap, terutama dosa dengan mak kita. Sebab ibu ni kunci segala-gala untuk kita sampai ke syurga Allah. Itu ibu. Rahsia kejayaan hidup kita adalah ibu. Nekat, siapa yang ada mak lagi, cuba nekat, mudai malam ni, satu hari kalau aku jumpa mak aku akan cuba buat macam Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala pernah buat dekat mak dia. Apa Imam Syafi'i buat? Ketika maknya sedang tidur lena, Imam Syafi'i pergi pelan-pelan dekat mak dia. Dia cium tapak kaki mak. Ayah-ayah, ibu-ibu, anak-anak yang mulia, kalau kalian berjaya cium tapak kaki mak, ketika kalian cium itu, kalian akan rasa satu perasaan yang kalian tidak pernah rasa sepanjang hayat. Percayalah, dengan dosa kita dengan mak ni macam-macam, ya Allah. Bayangkan ketika saya jumpa seorang ibu yang buta dan lumpuh dibuang oleh 7 anak di bawah sebuah jambatan di Selangor. Macam mana nasib anak-anak tu agaknya hari ini? Kita doa sungguh-sungguh malam ini, insyaAllah saya, ayah-ayah, ibu-ibu dan anak-anak, ada hari yang akan sampai hari kita semua, kita akan berak dan kencing atas katil satu hari nanti. Masa tu kita tengok tangan anak kita yang mana yang sanggup berlumur dengan najis untuk basuh punggung kita kata. Saya tengok sendiri, Masya Allah, bapak dia stroke, berak atas katil, anak-anak maki, sumpah salah, dia busuk, pengotor. Bau busuk najis ayah ni sampai ke rumah jiran. Jiran kesian datang tolong angkat basuh. Anak tak nak sentuh langsung. Saya, ayah-ayah, ibu-ibu, akan sampai hari kita akan berak kencing atas katil. Masa tu kita akan tengok mana anak-anak yang sanggup tangannya berlumur dengan najis kita. Saat orang buka madrasah macam ni, bantulah. Anak-anak ni akan lahir sebagai generasi Al-Quran. Anak-anak ni pula akan kembangkan agama ni kepada seluruh umat sampai hari nanti. Sekarang kita kena mula. InsyaAllah kita zikir sama-sama sambil minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Minta Allah bagi kekuatan kepada kita. Allah ampunkan dosa silap kita insya-Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Ya
Ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Ampunkan dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Amin ya Allah. Serta kasihani dan sayangilah mereka ya Allah. Amin ya Sebagaimana Allah. mereka mengasihi dan menyayangi kami semenjak kami kecil ya Allah. Dan ampunkan dosa sekalian guru-guru serta masyayikh kami ya Allah. Ya Allah. Mukminin dan mukminat, muslimin dan muslimat yang hidup maupun yang telah mati dengan segala rahmat-Mu ya Allah. Amin ya Allah. Ya Allah, jadikanlah anak-anak madrasah kami anak yang soleh ya Allah. Amin ya Allah. Jadikanlah anak-anak madrasah kami anak yang soleh ya Allah. Jadikanlah anak-anak madrasah kami anak-anak yang soleh ya Allah. Amin ya Allah. Ya Allah, Amin. kami berdosa dengan amanah yang Kau kirimkan kepada kami ya Allah. Amin ya Allah. Kami berdosa dengan amanah anak-anak dan isteri yang Kau kirimkan kepada kami ya Allah. Sepanjang usia perkahwinan kami, tidak ada satu hari pun yang kami pernah menceritakan kebesaran-Mu kepada anak dan isteri kami ya Allah. Amin ya Allah. Sepanjang usia perkahwinan kami ya Allah, tidak ada satu terjemahan Al-Quran pun yang telah kami bacakan kepada anak dan isteri kami ya Allah. Amin ya Allah. Sepanjang usia perkahwinan kami ya Allah, kami tidak menjadi ketua keluarga yang mampu menyelamatkan diri kami dan keluarga kami dari api neraka ya Allah. Amin ya Allah. Ampunkan kami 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 ya Allah. Ya Allah, kami berdosa dengan ibu dan ayah kami ketika hidup mereka ya Allah. Kami sering meninggikan suara kepada mereka ya Allah. Kami selalu menyalah-nyalahkan mereka ya Allah. Amin ya Allah. Ada di antara kami yang hadir pada malam ini tidak sempat untuk memohon ampun kepada mereka kerana mereka telah tiada ya Allah. Ampunkan kami ya Amin Allah. ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami. Ya Allah. Kami berdosa dengan amanah. Kami berdosa dengan ibu dan ayah kami ya Allah. Ya Allah. Pada hari kematian mereka ya Allah, sepatutnya sumbangan terakhir seorang anak kepada mayat ayah dan ibu. Tangan kamilah yang menguruskan mayat mereka ya Allah. Tetapi kami wakilkan kepada orang lain untuk mandikan mayat mereka ya Allah. Sehingga orang lain melihat aib di tubuh mereka. Ampunkan kami ya Allah. Amin ya Allah. Kami wakilkan kepada orang lain mengkafankan mereka ya Allah. Amin ya Allah. Kami wakilkan kepada orang lain untuk mengimamkan solat jenazah mereka. Asbab kejahilan kami ya Allah. Amin ya Allah. Lebih malang lagi ya Allah, saat sepatutnya kali terakhir untuk tangan kami menyentuh jasad mereka ya Allah, kami wakilkan kepada orang lain menyambut jenazah mereka dalam liang lahat itu ya Allah. Ampunkan kami ya Allah. Ampunkan kami ya Allah. Ampunkan kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami. Kami berdosa ya Allah. Sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami dengan dosa-dosa yang telah kami lakukan terhadap-Mu ya Allah. Sehingga Kau telah ampunkan dosa-dosa kami itu serta tidak mengasihani kami dalam golongan orang-orang yang sangat rugi ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, hati kami sangat kotor dengan dendam, kesumat dan hasad dengki ya Allah, benci membenci ya Allah. Maka bersihkanlah hati kami ya Allah. Bersihkanlah hati keluarga kami ya Allah. Bersihkanlah hati masyarakat kami ya Allah. Bersihkanlah hati pemimpin-pemimpin kami ya Allah. Sebagaimana Kau bersihkan hati kekasih-Mu Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Tuhan kami, hati kami sangat keras dengan sombong dan ego kami ya Allah. Hati kami sangat keras untuk mengalirkan air mata taubat kami kepada-Mu ya Allah. Maka lembutkanlah hati kami ya Allah. Lembutkanlah hati keluarga kami ya Allah. Lembutkanlah hati masyarakat kami ya Allah. Lembutkanlah hati pemimpin-pemimpin kami ya Allah, sebagaimana Kau lembutkan besi kepada Nabi Daud alaihissalam.
Ya Allah, ya Tuhan kami adalah hamba-hamba yang pemarah, ya Allah. Kami saling benci-membenci antara satu dengan yang lain, asbab daripada perbezaan ideologi politik di antara kami, ya Allah. Sehingga ada di antara kami yang menghalalkan putus silaturahim di antara kami, ya Allah. Kami saling benci-membenci, ya Allah, asbab daripada perbezaan fikrah dan ideologi, ya Allah, kerana saling berselisih pendapat, ya Allah. Maka sejukkanlah hati kami, ya Allah. Sejukkanlah hati keluarga kami, ya Allah. Sejukkanlah hati masyarakat kami, ya Allah. Sejukkanlah hati pemimpin-pemimpin kami, ya Allah, sebagaimana Kau sejukkan api kepada Nabi Ibrahim AS. Ya Allah, ya Tuhan kami, ketika kami sujud kepadamu dalam solat isyak sebentar nanti, jadikanlah hati dan nafsu kami juga sujud kepadamu, ya Allah. Dan apabila kami bangun daripada sujud itu, ya Allah, biarkanlah hati dan nafsu kami terus sujud kepadamu hingga ke akhir hayat kami. Ya Allah, apabila kami bangun dari sujud itu, ya Allah, biarkanlah hati dan nafsu kami terus sujud kepadamu hingga ke akhir hayat kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah mata kami mata yang sentiasa sujud kepadamu, ya Allah, sehingga malam ini mata kami masih melihat yang haram, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah telinga kami telinga yang sentiasa sujud kepadamu, ya Allah, sehingga malam ini telinga kami masih mendengar umpat dan fitnah, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah mulut kami mulut yang sentiasa sujud kepadamu, ya Allah. Mulut kami sehingga malam ini masih bercakap yang haram, ya Allah. Ampunkan kami, ya Allah. Jadikanlah kaki dan tangan kami juga kaki dan tangan yang sentiasa sujud kepadamu, ya Allah. Kaki dan tangan kami pernah menyakiti orang lain dalam bentuk perbuatan dan tulisan kami di media-media sosial. Ampunkan kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kemaluan kami kemaluan yang sujud kepadamu, ya Allah. Kemaluan kami pernah bermaksiat kepadamu, ya Allah. Ampunkan kami, ya Allah. Ampunkan kami, ya Allah. Ya Allah, jika Kau takdirkan malam ini menjadi yang terakhir untuk kami, ya Allah, pada malam ini kami maafkan segala kesalahan muslimin dan muslimat terhadap kami. Mereka yang pernah menzalimi kami, ya Allah, mereka tipu duit kami, ya Allah, mereka sebarkan fitnah ke atas kami, ya Allah, mereka aibkan kami, ya Allah. Kami malu, ya Allah. Mereka hancurkan maruah kami kepada seluruh penduduk di kawasan ini. Kami malu, ya Allah. Kami sangat benci kepada mereka, ya Allah. Tapi pada malam ini kami maafkan mereka, ya Allah. Ya Allah, tukarkanlah kebencian itu dengan doa dan kasih sayang kami untuk mereka, ya Allah. Ya Allah, tukarkanlah kebencian itu dengan doa dan kasih sayang kami untuk mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jika Kau takdirkan malam ini jadi terakhir untuk kami, ya Allah, matikan kami dengan kesudahan yang baik dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan Kau matikan kami dengan kesudahan yang buruk, ya Allah. Ya Allah, matikan kami di jalan dakwah-Mu, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan sujud kepadamu, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan sujud kepadamu, ya Allah. Ya Allah, pandanglah doa kami, ya Allah. Kami tahu kami ini para pendosa, ya Allah. Pandanglah doa kami ini, ya Allah. Pandanglah doa kami ini, ya Allah. Jangan Kau biarkan kami, ya Allah. Tidak ada hukuman yang lebih berat untuk kami pada malam ini, ya Allah, melainkan di saat Engkau tidak bersedia bertemu dengan kami pada tengah malam ini, ya Allah. Engkau biarkan kami lena, ya Allah. Ya Allah, tidak ada hukuman yang lebih berat untuk kami melainkan di saat Engkau tidak mahu bertemu dengan kami di tengah malam ini, ya Allah. Engkau tidak bangunkan kami, Engkau biarkan kami lena, ya Allah. Ampunkan kami, ya Allah. Ampun.